Pada suatu hari, apalah nasibku. Semakin hari, semakin banyak tumpuk-tumpuk merah di muka dan di kepalaku. Hailah nasib. Selamat petang, Cik Bayang. Selamat petang. Cik Kapu ke? Iyalah. Tak kenal ke? Bukan tak kenal. Tapi dah lain sangat lupa Cik Kapu ni. Tapi suara masih kenal. Kenapa nampak tak bermaya? Sakit ke? Yelah Cik Paya, dah lama kita tak berjumpa. Entahlah, semakin hari semakin banyak tumpuk merah di seluruh badan saya. Ish. Pemakaan luar badan saya juga menjadi semakin kasar dan tak licin seperti dulu. Badan saya juga menjadi semakin berat. Saya pun mengalami nasib yang sama. Tetapi tumpuk merah tu hanya berada di muka dan kepala saja. Di badan saya tak ada pula. Saya rasa sebab badan kamu tu disalut dengan plastik, tidak terdedah dengan udara. Macam saya ni, seluruh badan saya terdedah dengan udara. Saya nak pergi berjumpa dengan Cikgu Ika. Kenapa nak pergi jumpa Cikgu Ika? Maklumat dari kawan-kawan yang lain, mereka kata Cikgu Ika dapat membantu untuk menghilangkan tumpuk merah ini. Sambil tu, nak tanya juga kepada Cikgu Ika, apa sebab tumpuk-tumpuk merah ni berada di badan saya ni? Kalau gitu saya pun nak ikut juga. Nak mintalah bantuan Cikgu Ika untuk hilangkan tumpuk-tumpuk merah ni. Semoga saya nampak cantik seperti dulu. Saya pun nak nampak cantik seperti dulu juga. Jom, jangan tunggu lagi. Cik Paya, jangan laju sangat. Kan saya dah kata badan saya semakin berat. Lupalah. Baiklah, mari kita berjalan bersama. Didik TV KPM. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan slot tahap 2 di Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi. Apa khabar anda semua? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang sihat sejahtera. Dan bercakap mengenai kesihatan ni, Ifa nak tanya sikitlah penonton, adakah anda hari ini rasa sihat atau tidak? Kalau rasa tidak sihat, jangan lupa untuk pergi klinik berdekatan untuk kita membuat pemeriksaan lanjut. Dan selaras dengan itu, saya ingat kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP dan juga undang-undang yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Bagaimana caranya? Mudah sahaja. Kalau anda keluar rumah, jangan lupa untuk pakai pelitup muka dengan sempurna. Jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Dan jika tiada sabun ataupun bekalan air, jangan lupa untuk bawa kita punya je pembasmi kuman dalam bentuk poket. Senang kita nak buat merata. Dan yang paling penting sekali, kita lindung diri, lindung semua. Dan untuk hari ini, kita akan bersama-sama belajar mengenai mata pelajaran sains untuk tahun 5. Dan kalau ada pengacara ataupun host, mesti ada gurunya. Siapakah beliau? Jom kita saksikan terlebih dahulu video profil guru. Itu dia profil guru cikgu kita pada hari ini, iaitu Cikgu Ika Liana Khalid. Cikgu, apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Irfan. Cikgu baik. Sihat? Sihat. Alhamdulillah. Mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada penonton di rumah. Cikgu mengajar sekolah mana, berapa tahun pengalaman mengajar. Silakan cikgu. Terima kasih, Irfan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita. Cikgu, cikgu perkenalkan diri. Cikgu ialah Cikgu Ika Liana Khalid, mengajar di SK Kementerian Kuala Lumpur, dan cikgu telah mengajar sains selama 17 tahun. 17 tahun. Kalau kita anggapkan sebagai seorang anak murid, dah kata 5 dah lah umurnya. Hampir kan? Hampir, cikgu. Baik. Terima kasih kerana bersama kami pada hari ini, luangkan masa. Sama-sama. Dan kita sekarang nak patuh kepada SOP sedikit, cikgu, sebelum kita mulakan kelas. Jadi, Di sini kami sediakan untuk cikgu je pembasmi kuman. Dipersilakan untuk guna terlebih dahulu. Terima kasih. Okey. Baik. Apabila kita dah selesa, cikgu. Tadi mungkin kita boleh
orang kata pun lihat satu paparan video mengenai ada proses pengharatan yang berlaku, cikgu. Jadi apakah kaitannya dengan topik kita pada hari ini? Okey, jadi kat sini kan tadi kalau Irfan tengok tadi video tadi ada tentang Cik Kapu dan Cik Payah. Betul. Okey. Ini satu ni cikgu nak tunjuk. Ini Cik Payah. Okey, Irfan nak pegang. Okey, terima kasih cikgu. Okey, yang sudah dekat bagian tu. Okey, dan cikgu ada di sini Cik Kapur. Cik Kapur, okey. Okay. Seperti dalam tu. Cik Kapur, okey. Tapi cikgu terpaksa pegang guna faucet. Kerana cuba Irfan tengok kat sini. Okey. Kita buat pemerhatian. Pemerhatian sedikit, okey. Okey, Irfan tengok ni dekat sini tadi. Okey, apa Irfan boleh nampak? Okey, yang paling luka paku dulu cikgu. Pada paku tu. Okey, kalau paku ni cikgu, Irfan nampak ada tumpuk-tumpuk merah. Dan kalau kita lihat dari segi permukaan ni cikgu, macam kasar lah cikgu. Kasar kan? Okey, macam tadi kan dalam video tadi tu, dia nampak lemah, dia kata ada tumpuk merah. Betul. Cik Kapu kata di badan dia makin berat. Okey, yang ni pula pada Cik Payah ni, pelayar. Okey, Cik Pelayar ni cikgu. Di bahagian atasnya memang ada juga tumpuk-tumpuk merah sama macam Cik Paku ni cikgu. Tapi di bahagian bawahnya, di bahagian ni Irfan rasa plastik ni. Plastik. Jadi tak ada tumpuk-tumpuk merah. Tiada tumpuk-tumpuk merah cikgu. Agak-agak ni kenapa? Apa tumpuk-tumpuk merah ni? Irfan rasa tumpuk-tumpuk merah ni adalah karat cikgu. Karat. Inilah yang kita nak belajar pada hari ini. Okey. Bagaimana dia boleh jadi karat? Tumpuk-tumpuk merah ni. Nanti kita akan belajar selepas ini. Baik cikgu. Dan selepas ini kita akan banyak lagi belajar dengan cikgu dari segi faktor-faktor pengharatan, betul tak cikgu? Betul. Jadi sekarang ini kita nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini hanya di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Tahukah anda? Karat juga dipanggil sebagai tahi besi, iaitu terdiri daripada besi oksida hasil tindak balas antara besi dan oksigen. Kembali bersama kami di slot tahap 2 Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Ikalian di studio. Dan sekarang kita sedang mempelajari mengenai mata pelajaran sains untuk tahun 5. Dan tadi untuk di segmen pertama, kita dah sentuh sikit anggota permulaan bagi topik kita pada hari ini, iaitu mengenai pengharatan. Dan mungkin cikgu berteruskan cikgu. Okey, seterusnya kita nak sentuh mengenai apa pula? Okey, jadi cikgu tadi bila Irfan dah tengok tadi tu yang pada pelayar tadi, jadi kita boleh bagi tahu bahawa objek yang berkarat ialah objek yang diperbuat daripada apa? Besi. Daripada besi. Okey, contoh kita boleh tengok kat sini kan pada gambar ni. Okey, selalunya yang berkarat tu contohnya kita nampak dekat mana? Apa tu, rantai basikal. Rantai basikal, betul. Rantai basikal. Ada net ni cikgu di situ. Ya, dekat cangkul, dekat apa ni, tangga. Kebanyakan ni objek-objek ni berada di luar. Di luar. Di luar rumah. Jadi apa kita nak tengok bagaimana, kenapa objek yang di luar rumah ni lebih mudah berkarat? Berkarat. Baik. Okey, jadi kita akan mulakan nanti untuk buat eksperimen tentang faktor-faktor yang menyebabkan pengharatan. Ada eksperimen cikgu? Ada. Ini kalau yang tak sabar ni. Kan? Kalau sains cikgu, kalau kita baca tu tak boleh cikgu. Kena ada eksperimen, betul, betul tak? Betul, betul. Okey, mungkin cikgu berterangkan apa yang ada di depan kita ni cikgu. Okay. Tapi sebelum tu cikgu nak Irfan buat pemerhatian sebab sains pemerhatian ni. Kita kena ada pemerhatian juga. Okey, pemerhatian pertama ialah satu, cikgu ada paku. Paku. Paku yang dah berkarat. Baik. Okey. Dan paku ni dibiarkan di luar rumah. Okey, terdedah dengan apa ni? Kalau kat luar rumah selalunya udara, dengan terdedah dengan apa selalunya? Cahaya matahari ataupun cahaya hujan. Cahaya matahari, hujan. Yes, betul. Okey, satu lagi paku yang kalau kita beli kan, paku tu disimpan dalam plastik. Plastik, betul. Dalam plastik. Nampak tak perbezaan dua paku ni? Apa Irfan boleh berikan pemerhatian kat sini? Dari segi warna contohnya. Dari segi warna, okey. Dari segi warna Irfan nampak kalau paku itu terdedah kepada udara ataupun air, cikgu. Okey, warnanya akan bertukar menjadi warna merah keperangan, cikgu. Merah keperangan, betul. Betul, cikgu. Kan? Okay. Cikgu bagi bunga tau. Bagi bunga, okay. Dapat bunga satu. Ada bunga, okey. Yang ini pula yang dalam plastik ni. Okey, dalam plastik ni kerana tiadanya udara, tiadanya air, kita punya warna paku tu tidak akan berubah.
Cikgu betulkan sikit. Okay, silakan, sebenarnya cikgu. Dalam plastik ni ada udara. Ada udara tetapi juga. Tetapi dia tidak terdedah dengan air. Okay. Tak terdedah dengan air hujan lah. Maksudnya dalam air, dalam udara ada air. Ada air. Tapi betul. Dalam bentuk wap, wap air. Tapi kalau ini memang kena air hujan, memang mudah. Cepat jadi cepat karat, menjadi ada tumpuk-tumpuk warna kemerahan tu yang macam Ifan cakap tadi. Baik. Yang ini sebab tu kita simpan dalam plastik dan dia sangat cantik. Okey, dan kekal lama lah. Kekal lama cikgu. Okey, jadi kita nak buat bagaimana, kita nak buat eksperimen ni, bagaimana boleh jadi pengaratan tu? Betul. Okey, jadi sebelum kita nak buat eksperimen, kita perlu ada tujuan. Tujuan, okey. Tujuan, okay. Kita kena tahu apa, kenapa kita nak buat tu. Jadi Ifan boleh tak dekat situ tu? Cikgu. Ambilkan untuk cikgu. Tukarkan. Okey. Baik. Okay. Ha, tunduk. Okey. Mungkin murid-murid di rumah boleh lihat apa tujuan kita nak buat eksperimen ni. Eksperimen ni tujuannya untuk kita menyiasat faktor-faktor pengaratan. Okey. Okay. Kita mesti tahu tujuan. Selepas kita buat tujuan, kita kena tahu apa masalah. Kenapa? Kenapa masalahnya? Apa masalah kat sini? Okey. Satu, di luar terdedah. Satu lagi ni di ada dalam plastik. Tidak terdedah. Okey, okay. Tidak terdedah. Kenapa? Macam mana? Okay, boleh jadi gitu. Jadi kita nak buat penyataan masalah kita di situ. Baik. Adakah air dan udara menyebabkan pengaratan? Ya atau tidak? Ya atau tidak. Itu masalah yang kita akan cuba selesaikan pada hari ini, cikgu. Tapi belum tentu lagi sebab itu kita kena buat uji kaji. Uji kaji. Dah sedia? Dah sedia, cikgu. Jadi sebelum kita nak buat uji kaji, kita kena susun kita punya alat-alatan kita ni, radas kita. Jadi baik, kita perlu ada di sini. Kalau murid-murid di rumah boleh melihat cikgu daripada buku teks, kan? Buku teks tahun 5. Okey, pada muka surat 168. Okey, di sini susun atur dia. Baik. Okey, so, di sini kita ada tabung uji. Okey, ada kalsium klorida kontam. Okey, nanti kita akan gunakan minyak, air dan juga beberapa radas sains. Okey, okay. Baik. Dan sebelum tu, selepas kita dah buat tujuan, kita buat penyataan masalah, kita nak tentukan hipotesis. Hipotesis? Pernah dengar tak perkataan hipotesis? Hipotesis tu, cikgu, saya boleh jawab sebagai satu ramalan awal, cikgu. Pandai, alhamdulillah. Cakap, bagilah cikgu tu bunga. Okey, ada bunga. Okey, cikgu. Okey, okay, saya satu, nak bunga, saya nak bunga. Okey, okey, okey. Okay. Tadi satu bunga. Bunga, okay. So, satu cawan kecil. Okey, oh, ni cawan ni. Okey, okay. Tadi tu cikgu nak bagi sebab Ifan dapat jawab soalan pertama. Okey, bunga yang kedua, soalan kedua. Soalan kita. Terima kasih, cikgu. Kumpulah berapa banyak bunga. Okey, baik. Dah ada dua bunga. Ada dua bunga, simpan bunga. Okey. Okay. Hipotesis ialah jangkaan awal. Jadi, apa yang boleh Ifan jangkakan dekat situ? Ifan kena tulis tau. Itu dekat sana? Ya. Okey. So, kita tentukan apa dia. Jadi Ifan nak kena ke sana, cikgu? Ya, Ifan kena ke sana. Okay. Cikgu buat daripada sini. Jadi Ifan akan jadi murid cikgu pada hari ini. Betul. Akan tuliskan jawapan bagi hipotesis kita. Okey, Ifan rasa apa hipotesis ni? Apa jangkaan awal dia? Okey, cikgu. Ini kita akan gunakan bulu besi bukan paku, betul, cikgu? Betul, kita akan guna bulu besi. Bulu besi. Jadi kita subjek kita adalah bulu besi. Jadi hipotesis yang boleh Ifan tuliskan di sini adalah bulu besi akan berkarat. Okey. Dengan kehadiran cantik tulisan, ya? Cantik, cikgu. Biasa-biasa je lah. Janganlah dipuji sangat. Tu, kehadiran. Kehadiran. Okay, air dan udara. Okey. Satu bunga untuk Ifan. Satu cikgu bunga. Okey, cikgu tambah kat sini. Okey, tahniah. Betul. Bulu besi akan berkarat dengan kehadiran air dan udara. Okey, jadi sekarang ni kita nak tengok betul tak hipotesis tu. Okay. Jadi kita kena buat eksperimen. Tapi sebelum tu kita nak ubah dulu apa yang Ifan nak ubah. Pemboleh ubah dimanipulasi dalam eksperimen ni. Kita. Okay. Yang pertama apa? Okey, Ifan rasa ke dia punya pemboleh ubah yang dimanipulasinya ada dari segi kehadiran, cikgu. Kehadiran apa? Kehadiran udara dan juga kehadiran air. Betul, okay. betul. Dekat sini, betul, ha, tulis. Okay. Kehadiran air. Jadinya kalau ada air atau udara boleh berkarat ke tidak, atau kalau ada air, udara, kalau ada air saja boleh tak berkarat. Kalau ada udara boleh tak berkarat. Betul. Itu yang kita ubah-ubah, kita panggil dia pemboleh ubah manipulasi. Baik. Sekarang pemboleh ubah berkarat balas tu ialah apa yang Ifan faham?
apa yang kita nak tengok selepas uji kaji itu, cikgu? Betul, pandai. Apa yang kita nak tengok dalam eksperimen ni sebenarnya, kan? Okey, siapa yang Irfan nak tengok? Okey, Irfan nak tengok dia punya pemboleh ubah bergerak balas adalah keadaan bulu besi selepas 4 hari. Betul, keadaan bulu besi. Maksudnya senang kata, pemboleh ubah bergerak balas ni hasil yang kita nak lihat daripada eksperimen ni. Okey, kalau dalam eksperimen ni selepas 4 hari. Cikgu, Irfan ada soalan. Okey. Kalau Irfan nak buat kata apa je tempoh masanya tu lebih daripada 4 hari, boleh juga tak cikgu? Boleh. Janji selepas 4 hari, Irfan nak buat 7 hari ke, 10 hari ke, sebulan pun boleh. Boleh tapi lambatlah sikit, kan? Okey. Ha, boleh. Okey, sekali satu lagi, pemboleh ubah di Malakan yang kita samakan dalam eksperimen ni bagi adil. Okey, Irfan rasalah cikgu eh. Okey, kita cuba lihat apa yang boleh kita samakan di sini. Yeah. Jadi Irfan nak bagi jawapan untuk cikgu adalah kuantiti. Kuantiti bulu besi, cikgu. Betul, kuantiti bulu besi. Jadi cikgu bagi, cikgu murah hati, cikgu bagi 2 bunga untuk Irfan. 2 bunga. Baik, cikgu, terima kasih. Okey. Ha, banyak ni. Okey. Okey, bunga-bunga. Cik Taman. Okey. Bulu besi. Maknanya cikgu, dalam kita punya setiap tabung uji itu, bulu besinya dalam keadaan yang sama. Kalau di sini mengikut buku teks adalah 20 gram. 20 gram. Okey. Okay. Jadi kita dah mula dah buat semua tu, kan? Okey, sekarang Irfan bolehlah datang ke sini untuk kita buat eksperimen. Saya ke sana pula, cikgu. Okey, okay. Baik. Saya ke sana pula. Itu penting. Kita kena menulis dulu. Okey, sekarang ini Irfan. Mula-mula dalam buku teks kita kena labelkan tabung uji kita. Okay, kita baik. Ada 4 tabung uji sekarang ni. Jadi cikgu beri Irfan marker. Irfan buat labelkan A, B, C dan D. Okey, Irfan tulis dulu ya. Ha, tulis dulu ya. Okey. Label A, B, C dan D. Okey. Kita ada 4 tabung uji. C dan kenapa kita kena label? Kenapa kita kena label, cikgu? Sebab kita nak dapatkan keputusan yang berbeza, cikgu. Ah, ya, dan memudahkan kita untuk melihat keputusan, kan? Betul. Okey, sekarang ini untuk tabung uji A, Irfan. Tabung uji A ialah kita biarkan saja bulu besi itu. Ini kan? Ini A, betul. Biarkan saja, biar dia terdedah dengan udara yang ada dalam tabung uji itu. Jadi Irfan tak perlu buat apa-apa, cikgu pun dah. Okey, dan kita kena tutup dengan gabus. Kan? Pastikan gabus tu tidak ada ruang udara boleh masuk. Ruang udara, okey. Okey, itu tabung uji A. Okey, dalam tabung uji A ada udara dan ada wap air. Okey. Kemudian tabung uji B ialah di mana Irfan kena masukkan kalsium klorida kontang. Kalsium klorida kontang. Okey. So Irfan kena masukkan ini. Banyak mana cikgu? Berapa spatula cikgu? Okey, 1 spatula cukup. 1 spatula cukup. Okay, hati-hati sebab moncong dia tu kecil. Okey. Kita buka dulu. Okey, masukkan 1 cikgu eh. Ya. Kalsium klorida kontang ni untuk apa? Tahu tak? Untuk apa cikgu? Mungkin cikgu terangkan cikgu. Okey, dia digunakan untuk menyerap kelembapan dalam udara. Kelembapan dalam udara. Cikgu tak masuk, kalau Irfan tekan sikit boleh ke? Boleh cuba. Kalau tak boleh, ambil yang kecil lagi. Yang kecil sikit. Okey. Kita ambil yang kecil lah sikit eh. Cikgu letak ni, cikgu ada di sini juga. Okey. Di sini bagi kalau murid-murid di rumah tak dapat nak jumpa kalsium klorida kontang tu, ini pun boleh juga. Okey, di di kedai-kedai untuk menyerap kelembapan. Okey, biji-biji ni. Biji-biji kalsium klorida nama. Cikgu, satu ni cukup tak? Ai, bolehlah. Boleh. Tak boleh lah, yang besar-besar kan. Oh, sebab ada besar-besar tapi Ifan mencuba cuba sikit lagi. Okey. Okey. Okey, baik. Okey, dah tutup. Tutup. Kalsium klorida kontang tu dia untuk menyerap wap air. Menyerap wap air. Sebab dalam dalam tabung uji tu ada udara, kan? Betul. Dalam udara tadi cik kata ada wap air. Ada wap air. Jadi bila kita masuk kalsium klorida kontang, tak adalah dia dapat menyerap air. Jadi kita boleh akan tengok apakah keputusan selepas tu nanti selepas 4 hari. Okey, untuk yang C. Okey, yang C tu cikgu lambatkan sikit. C tu kita terus pergi ke D dulu. D dulu. D tu kita nak letak air pipe. Air pipe. Okey, air pipe. Okey, cikgu. 2, 3 D. Sikit, Masukkan banyak mana cikgu? D. Oh, D. Ini D cikgu. Betul. Okey. Okey. D kosong. Sebelum tu kosong. Cikgu nak tunjukkan supaya Irfan kena masukkan 1 bulu besi ni ke dalam D tu. Okay. Masuk dulu, masukkan dulu. Masuk pakai apa je? Pakai tangan. Pakai tangan pun boleh. Okey. Masukkan dulu. Okey.
dan tolak. Ha, tu yang cikgu bagi tu, tu nak tolak sebab mulutnya kecil. Tolak sampai ke bawah. Baik. Okey, begitulah. Okay. Dan sekarang Ifa masukkan dengan perlahan tak air pipe. Air pipe. Okey. Okey, cikgu boleh tahu air pipe ni dalam air pipe ada air, of course ada air kan? Betul. Dan dalam air pipe juga ada udara. Ada udara. Cikgu banyak mana ni cikgu nak letak? Bagilah sampai hampir nak dekat label tu. Dekat label tu. Okey, banyak lagi lah kan. Okey, dah cukup. Okey, cukup. Baik. Okay, tutup. Tutup. Okay. Maknanya ada keadaan H2O cikgu eh. Jadi dalam air ada udara kan? Ada udara, ada ikan boleh hidup dalam air. Manusia boleh berenang kan? Betul. Okey, yang sini ialah adalah tabung uji sini ialah kita nak letak air didih. Air yang mendidih yang telah dipanaskan. Maknanya 100 darjah Celsius saya. Ya, kita nak keluarkan udara dalam tu. Jadi sebab tu cikgu letak dalam ni kan. Okey. So dengan air panas tu. Dengan perlahan, okey Ifan terus masukkan ke dalam tabung uji C dulu. Okey, baik. Okey, murid-murid kena berhati-hati ya dengan menggunakan air panas. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Banyak mana semua ke cikgu? Hitung dulu. Hitung dulu, okey. Okey, lagi sikit-sikit. Sikit lagi. Okey, cukup. Okey, okay. Dan sekarang kita nak masukkan minyak. Minyak juga, okey. Sebab dalam air itu nampak ada keluar bubble kan? Dia dikeluar dulu, bagi udara tu keluar sekejap. Okey, sebab ada dalam bulu besi itu kan? Dan kita nak letak minyak. Dengan menggunakan penitis. Okey, jadi nanti Ifan masukkan penitis ni dalam tabung uji tu baru Ifan lepaskan minyak tu. Baik cikgu. Okey. Okey. Boleh mula Ifan mula sekarang cikgu? Boleh. Okey. Okay, pastikan tidak ada bubble. Okey, tak ada buih dalam tu. Okey, banyak mana cikgu Ifan nak ambil ni? Cukup. Tu ada bubble, ada kan bubble, keluarkan lagi. Lagi. Okey. Kenapa kenapa tak boleh ada bubble cikgu ataupun gelembung cikgu? Kita tak nak ada udara masuk dalam dalam air tu. Sebab kita dah keluarkan tadi udara kan. Ni masih ke okey dah? Boleh. Okey, sekarang Ifan masukkan dalam tabung uji. Baik. Okey, nah, jangan jangan macam tu. Dalam masuk dalam masukkan air. Masukkan dalam air. Dalam air lepaskan. Lepaskan. Oh. Lepaskan minyak. Yeah. Okey, dah. Okey. Okey. Tu tutup cikgu? Tutup. Okey, so nanti murid-murid nanti itu caranya, maksudnya kita lepaskan minyak tu dalam air. Dalam air. Okey, supaya kita tak nak ada udara masuk ke dalam air yang telah dididihkan tu. Baik cikgu. Dan kita pun dah siapkan 4 tabung uji yang berbeza yang di label A, B, C dan D. Okey, ada perbezaan ke empat-empatnya. Dan sekarang ni cikgu, saya nak izin cikgu untuk kita berehat seketika boleh? Boleh. Kembali selepas ini hanya di slot tahap 2 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, garam akan mempercepatkan proses pengaratan seperti percikan air laut pada besi. Bertemu kembali kita di slot tahap 2 Didik TV KPM dan hari ini kita memfokuskan kepada cara faktor-faktor pengaratan melalui pembelajaran di tahun 5 sains. Okey, jadi cikgu, tadi kita dah pun lakukan uji kaji dan sekarang mungkin kita lihat pemerhatian selepas 4 hari. Ya. Apa yang berlaku cikgu? Katakanlah eksperimen ni kita dah buat selepas 4 hari. Okey, tak kira nak buat 7 hari ke, tapi janji selepas 4 hari. Okay. Jadi kita tengok cikgu nak Irfan buat pemerhatian dia, cikgu dah buat yang lebih awal lagi. Okey. Jadi kalau kat sini kita ada tengok tabung uji yang di sebelah sini A, B, C ni. Okey, Irfan ambil tabung uji yang A dulu. A dulu. Okey. Ini selepas 4 hari cikgu eh. Tadi apa kita boleh tengok tadi? Yang A tadi mula-mula tadi kita letakkan dia dalam udara je kan? Udara sahaja. Udara sahaja, tak ada air, tak ada, tapi airnya datang dari mana? Dari udara tu cikgu, uap air. Daripada uap air. Okey, cuba Ifan tengok pemerhatian kat situ. Okey, pemerhatian yang boleh Ifan lakukan melalui tabung uji pertama ni adalah tiada pengaratan yang berlaku. Tiada pengaratan berlaku. Okey, tapi sebenarnya kan kalau kita biarkan lama,
dia akan berkarat juga, tak Irfan? Macam Irfan cakap tadi, dia ada wap air. Air betul. Saya rasa lagi lama mungkin akan berlakunya pengaratan. Tapi oleh kerana samalah kes dengan tadi ni. Paku ni, dia mungkin akan berkarat. Tetapi oleh kerana kita simpan dalam plastik, betul, yang ini kita tutup dengan penutup. Gabus. Jadi mungkin akan lambat. Dia akan lambat. Okey. Jadi kat situ nanti Irfan kena tulislah nanti dekat tu. Okey, Irfan kena pergi menulis. Pergi ke sana menulis. Okey, cikgu. Baik. Jadi okey, Irfan tulis dulu tabung uji A, tabung uji B. Okay. Ada berapa tadi? A, B, C dan D. Okey. Jadi cikgu, kehadiran di sini. Okey, yang A tadi kita tulis saja kehadiran, ada udara. Kan? Ada udara betul? Ada udara. Okey. Lepas tu ada air. Air itu dalam bentuk wap air, kan? Ada juga cikgu. Okey. Okey. So nanti dia akan apa? Selepas 4 hari sebenarnya dia akan berkarat juga, tapi dia lambat. Jadi jawapan cikgu berkarat juga. Tulis berkarat. Okey. Tulis bukan warna perang ke apa tadi yang apa tu? Warna merah keperangan. Perang kemerahan. Perang terbalik. Warna perang kemerahan. Okey, baik, baik. Okey. Jadi warna perang kemerahan cikgu. Perang kemerahan. Okey. Tapi dia akan lambat ya murid-murid. Baik, itu untuk yang pertama. Okey, yang B pula. Okey, cikgu pegang daripada sini lah Irfan. Okey, sila. Saya kat sini je cikgu. Okey, dah sedia B di sini. Ni, B kita masuk kalsium klorida kontang. Kalsium klorida kontang ni tadi Irfan tahu dia untuk menyerap apa fungsi wap air cikgu. Menyerap wap air. Jadi tak ada wap air, jadi tak ada air. Okey, so mana tanda kat situ? Kita tanda kat udara sahaja. Udara sahaja. Okey, baik. Jadi udara ada tapi air tak ada. Jadi kalau tengok kat sini dia tak ada apa warna perang kemerahan, tak ada. Okey, tak ada. Faham? So, jadi keadaan ini cikgu tidak bertukar warna. Ya, tiada perubahan. Tiada perubahan. Okey, baik. Terpulang pada cara kamu nak jawab tu kan. Tak adalah mesti jawab macam tulis begitu. Apa yang kamu rasa? Ringkas, tiada perubahan. Jadi konteks ni sama cikgu. Ya, tidak berubah maksudnya. Okey, baik. Okey. Itu untuk yang lagi B. Lagi yang C pula. C tadi yang kita buat tadi tu guna apa tadi? Air panas kan? Air panas. Air yang telah dididihkan. Okey, sehingga 100 darjah Celsius dan semua udara telah dikeluarkan daripada air pipe tadi. Dan Irfan letak minyak kan? Minyak. Apa ni fungsi minyak ni? Minyak ni untuk menghalang udara masuk cikgu. Menghalang udara masuk. Jadi dalam ni tak ada udara kan? Betul. Okey, so tadi kita apa tu kehadiran apa tak ada? Udara tu biarkan. Okey. Okey. Tapi ada. Air ada. Okey. Okey, jadi nah di sini kita boleh nampak tiada perubahan juga. Bulu tu cantik je macam sama kan? Ada perubahan juga. Mungkin di di tabung uji yang D mungkin ada perubahan, mungkin kita boleh lihat cikgu. Apakah ini hasilnya? Dia. Nampak tu. Okey. D. Dari jauh Irfan boleh nampak kan? Nampak cikgu warna ini tak buka. Nampak warna perang kemerahan pada bulu besi tu. Okey, ini disebabkan ada kehadiran apa ni? Air pipe tadi cikgu, ada udara dan juga ada air. Ya, sebab air dalam air pipe ada udara. Okey, dan juga tentulah dia ada air. Okay, jadi ada kedua-duanya sekali. Ada kedua-duanya sekali. Okey. Jadinya apa Irfan nak tulis kat sini? Okay, jadinya di sini menjadi warna perang kemerahan juga. Ya. Okey. Bulu besi itu menjadi warna perang kemerahan. Baik. Perang kemerahan. Jadi kat sini kan Irfan dapat menulis pemerhatian Irfan. Jadi cikgu bagi dua lagi. Dua lagi bunga. Okey, saya yakin juga penonton di rumah juga mesti dapat bunga sama macam saya bagi kat saya. Kalau di sekolah kan Irfan cikgu bagi stiker. Bagi stiker. Okey. Murid gembira tanpa kat buku log. Irfan tu kan dia kumpul nanti. Nanti saya akan letak dalam mungkin dalam bingkai sini cikgu bunga tu insya-Allah. Okey. Okey, selepas kita dah tengok kat sini, jadi kita tengok hipotesis jangkaan awal tadi yang mula-mula Irfan tengok tadi apa tu? Cuba bacakan. Okey, hipotesisnya adalah okey, jangkaan awalnya adalah bulu besi akan berkarat dengan kehadiran air dan juga udara. Jadi berdasarkan hipotesis tu kita boleh terima tak hipotesis tu? Ya atau tidak? Boleh terima ya, tak? Ya, cikgu.
Boleh terima. Sebab berdasarkan yang mana? Yang berdasarkan temu uji A dengan D, cikgu. Kerana apabila hadirnya ada udara dan juga ada air. Pandai. Tepuk tangan. Jadi kita kena buat kesimpulan. Okay, apa yang Ifan boleh buat kesimpulan? Okey. Cikgu Ifan nak tanya dari segi orang kata apa, cara menulislah. Kalau untuk kesimpulan ni dengan hipotesis, boleh tak kita tulis benda yang sama? Ke kena ubah sedikit cara tulisan? Kesimpulan ni buatlah ayat lagi cantik. Boleh. Cantik. Okey. Berdasarkan eksperimen kita. Ya. Okey, mungkin kita boleh mulakan dengan tabung uji A dan D, cikgu? Tabung uji A dan D. Okey, macam mana Ifan nak buat? Okey, contohnya. Okey, tabung uji A dan D. Bulu besi dalam tabung uji A dan D berkarat dengan hadirnya air dan juga udara. Itu Ifan boleh tulis dalam pemerhatian. Pemerhatian, okey. Jadi dalam bentuk kesimpulan, kesimpulan ni kita nak rumuskan. Rumuskan. Jadi kita bagi tahu bulu besi yang kita guna ni bulu besi kan? Bulu besi. Okey, bulu besi akan berkarat atau tak berkarat disebabkan apa? Okey, itu sahaja. Itu macam lebih kurang macam cuma ayat tu cantikkan sikit lagi. Bulu besi. Okey, Ifan tulis dulu. Bulu besi. Okey. Berkarat. Okey. Berkarat. Disebabkan. Disebabkan. Okey. Ifan letak kata kehadiran boleh, cikgu? Boleh. Okey. Sebab kehadiran. Jangan risau nak buat ayat tu janji. Maksudnya sampai. Air. Okey. Bulu besi berkarat disebabkan kehadiran air dan juga udara. Boleh, cikgu. Okey. Buat ayat mudah bagi kamu faham. Okey, tahniah cikgu, bagi lagi dua. Lagi dua, cikgu. Dah banyak dah tu. Dah banyak dah rimbun dah ni. Dibuat taman bunga dah tu. Okey, tahniah untuk Ifan. Baik, saya ke sana, cikgu. Okay. Boleh, mari ke sini. Terima kasih. Baik. Jadi kita dah siapkan jadual pemerhatian kita, cikgu. Nampaknya kita pun dah sama-sama orang kata apa pergi melalui hipotesis. Pemboleh ubah dimanipulasi, pemboleh ubah bergerak balas, pemboleh ubah dimalarkan dan juga kesimpulan. Ya. Dah siap dah semuanya. Dah siap sebagai eksperimen. Daripada kita buat eksperimen mula, lepas tu kita buat penulisan ni, tengok teratur daripada tujuan. Lepas tu kita kenal pasti masalah. Betul. Lepas tu kita buat hipotesis jangkaan awal. Lepas tu kita kena buat pemboleh ubah. Kita kenal pasti pemboleh ubah. Baru kita buatkan eksperimen. Dan kita catat pemerhatian dan akhir sekali kesimpulan. Tahniah. Ini yang kita memang buat dalam bilik sains. Inilah caranya cikgu menilai anak murid cikgu. Betul. Okey. Seronok kan? Seronok cikgu. Dapat bunga pula tu lagi seronok. Okey cikgu. Untuk seterusnya cikgu. Okey, untuk latihan pengukuhan, murid-murid juga boleh dapatkan di sumberku. Di sumberku cikgu. Jadi kat sini sama juga dalam sumberku tu ada juga seperti yang cikgu buat dengan Ifan sekarang ni. Kerana kita mengikuti dalam mengikut buku teks. Jadi boleh murid-murid boleh dapatkan di sumberku dalam portal D5. Betul, portal D5. Okey. Maknanya rakan-rakan di rumah juga boleh melakukan aktiviti yang seperti kami lakukan pada hari ini melalui portal D5. Dapatkan sumber-sumber ini dari sumberku. Okey. Kejap. Ada apa lagi, cikgu? Terlupa apa tu, cikgu? Okey. Jadi kita oleh kerana kita tadi kita tengok kan. Bila dah berkarat ni mesti ada cara nak cegah dia. Ada cara nak cegah. Cara nak cegah dia. Okey. Jadi contoh kat sini kan. Nampak ini adalah apa ni? Magnet, cikgu. Magnet yang diperbuat daripada? Besi. Besi. Kenapa ada warna ni? Adakah untuk mencantikkan? Rasanya dia punya pola. Bukan pola, cikgu. Apa, cikgu? Kutub. Kutub dia. Nak menentukan kutub. Kutub. Okey. Selain tu juga, selain cantikkan, okey, dia juga dicat ni. Okey, kerana untuk melindungi besi daripada berkarat. Jadi sebenarnya murid-murid akan mempelajari selepas tajuk inilah faktor ni. Tapi cikgu jelaskan juga kenapa besi ni perlu dicat. Perlu dicat untuk mengelakkan pengaratan. Maknanya cikgu kita tak bagi kita ruang kepada udara dan juga air. Ya. Jadi kata kunci pada hari ini, kata kunci pada faktor-faktor pengaratan ni ialah air dan juga udara. Ada air dan udara, besi berkarat, tiada air, tiada udara,
besi tak berkarat. Atau kalau ada salah satu pun tak berkarat. Tak berkarat. Ha, macam dalam jadual pemerhatian yang dibuat oleh Irfan tadi. Baik, maknanya kena ada kedua-dua sekali, ada air dan udara, baru besi boleh berkarat. Satu lagi soalan. Okay, soalan ke kebet. Soalan kebet. Okey, okey, baik cikgu. Okey. Irfan pernah tengok tak sudu? Sudu yang Irfan makan kat rumah tu. Sudu biasa. Pun dibuat daripada besi. Baik. Tapi kenapa dia tak berkarat? Kenapa tidak berkarat? Kita basuh. Kita memang dah selalu basuh dengan air, dengan pencuci. Tapi tak berkarat. Kenapa tidak berkarat, cikgu? Sebab dia telah disaluti, cikgu. Cikgu nak bagilah. Disalut dengan apa tu agak-agak? Disalut dengan apa, cikgu? Kalau tadi ini cat. Kan? Agak-agaknya. Kalau Irfan dapat jawab, cikgu tambah satu lagi bunga. Tambah lagi satu. Nak tak satu lagi bunga? Okey, tak apalah. Irfan ni Irfan nak satu bunga je lah, cikgu. Okey. Terus dengan apa, cikgu? Disalut dengan keluli. Keluli, okey. Jadi betul, bila besi saja dia akan berkarat. Tetapi bila dicampurkan dengan bahan lain, dia akan lebih kuat. Dan juga dia akan tidak berkarat. Okey, tak apalah cikgu simpan balik. Simpan balik satu, okay, tak apa. Irfan akan kutip lagi. Tak apalah, dah banyak sangat kan. Ada lagi. Ada lagi. Nanti kalau jawab lagi kan, menyanyi ke cikgu bagi lagi. Boleh cikgu, tak ada masalah. Itu bunga dah banyak. Dah banyak dah. Kita selesai di segmen 3 cikgu. Sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika, boleh? Okey. Okey, kembali selepas ini di slot tahap 2 Didik TV KPM. TV KPM. Tahukah anda, bencana runtuhan Silver Bridge di West Virginia pada tahun 1967 adalah disebabkan oleh masalah karat. Masih bersama kami di Didik TV KPM mengenai pelajaran untuk tahun 5 mata pelajaran sains. Okey, jadi cikgu, tadi kita dah lakukan uji kaji, cikgu. Ya, betul. Mengenai pengaratan menggunakan kita punya bulu besi di sini. Jadi kenapa macam cikgu dah nak kembang-kembang nak baliklah ke cikgu? Jadi sebelum nak balik tu, okey. Kita kena kemas dulu. Kena kemas dulu. Jadi cikgu akan tunjukkan sedikit jelah tapi kalau di bilik sains memang kita kena kemas. Jadi macam mana kita nak basuh tabung uji? Okey, Irfan ambil tu tabung uji. Okay, contoh ni kita buat secara simulasi saja. Okey, ada dekat rumah pun boleh juga. Okey, lihat cara abang Irfan macam mana dia nak cuci tabung uji ni. Mula-mula kena buang dulu apa yang ada di dalam. Kalau dia cecair, kita buang dalam sink. Dalam sink. Dalam sinki kan yang ada di bilik sains. Kalau ada macam bulu besi tu, kita kena keluarkan dulu dan buang dalam tong sampah. Kita nak keluarkan guna apa, cikgu? Kita guna forceps. Yang tadi tu kan. Okey, dan kemudian bolehlah kita menggunakan berus. Berus tunjuk sedikit. Baik, berus ni. Ya. Masuk dan kita alirkan dengan air. Alirkan dengan air. Ini contoh ya, sebab tak ada air kat sini kan. Betul. Tak boleh masuk studio. Okey, dan keluarkan. Dan kita bilas. Okey. Yang kan kita sini ada sinki, cikgu. Okey, kita bilas. Okey, sebab tu macam mana nak letak dia? Nak letak dia? Okey. Dekat sini, kenapa ada di depan tu kan? Itu bukan hiasan semata-mata. Ini bukan hiasan semata-mata. Caranya adalah Di situlah untuk kita keringkan kita punya tabung uji kita. Sebalikkan. Okey. Selesai kita. Jadi oleh kerana Irfan dapat mengemas, menyimpan, menyusun semula, cikgu bagi satu bunga lagi. Okey, terima kasih cikgu. Ada berapa dah ni? Satu, dua, tiga. Banyak ni. Lagi banyak ni. Kepada murid-murid pula, bagaimana kita nak cegah pengaratan kan? Betul. Jadi kita boleh menggunakan grease. Okey, kita boleh mengecat, okey, dan kita boleh salut, tapi kita tengok pada video ni. Ada video cikgu? Ada video. Video daripada murid cikgu. Okey, kita saksikan. Jom kita saksikan terlebih. Ini besi penyangkut. Saya akan spray besi ini dengan grease. Inilah hasilnya. Hai, Assalamualaikum.
Hari ini saya akan menunjukkan cara untuk menjaga pengeratan dari terus berlaku dengan menggunakan keris. Saya akan menyembur keris di atas permukaan basikal yang telah berkarat. Inilah caranya. Inilah caranya. Keris adalah salah satu cara untuk mencegah pengeratan dari terus berlaku. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada namanya apa dia? Faris Wajdi. Faris Wajdi. Dia bersemangat tadi tunjukkan kepada kita betapa pentingnya geris untuk mengelakkan pengaratan. Terima kasih. Terima kasih Faris. Okey cikgu. Mungkin cikgu sekarang ni kita dah di segmen terakhir kan, di mana di sini kita akan dapatkan rumusan mengenai pembelajaran kita. Jadi cikgu. Jadi cikgu nak tanyalah. Nak tanya apa? Saya. Okey, baik, boleh. Tak ada masalah. Jadi apa yang Irfan dapat daripada pembelajaran kita pada hari ini? Okey, satu perkara hari yang boleh Irfan simpulkan adalah besi akan berkarat. Berkarat disebabkan dengan apa? Ada udara dan juga ada air. Ya, besi akan berkarat dengan kehadiran air dan udara. Okey, dua lagi bunga. Dua lagi bunga. Terima kasih. Tetapi besi kan tadi, walaupun dia boleh berkarat dengan kehadiran dan air dan udara, tapi kita boleh cegah kan? Boleh cegah juga, cikgu. Kita boleh cegah dengan menggunakan kita cat tadi. Grease. Ataupun letak grease. Salut. Ataupun kita salut. Ataupun kita sadur. Sadur, okey. Jadi, itulah kesimpulan pada hari ini. Cikgu harapkan murid-murid yang berada di rumah dapat memahami bahawa faktor-faktor pengaratan adalah disebabkan oleh kehadiran air dan udara terhadap besi sahaja. Plastik tak berkarat ya murid-murid di rumah. Plastik tak. Lagi apa lagi? Kertas tak. Kayu. Kayu ya betul. Nampaknya cikgu itulah kesimpulan yang boleh kita lakukan pada hari ini. Besi akan sememangnya akan berkarat dengan kehadiran air dan juga udara. Dan macam cikgu cakap tadi, kita boleh kata apa tidak menyebabkan pengeratan berlaku sekiranya kita menggunakan contohnya seperti cat. Kita letak grease. Salut dan sadur. Baik. Bahan mungkin lain. Kita nak jelaskan lagi kepada rakan-rakan saya yang berada di rumah bagaimana cara untuk mereka mendapatkan latihan yang boleh mereka lakukan, cikgu. Murid-murid di rumah boleh dapatkan latihan pengukuhan tadi daripada sumberku yang ada dalam portal Delima. Okey. Dan untuk pengetahuan semua juga, Sumberku ataupun Portal Delima ini merupakan satu inisiatif oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia yang dilancarkan pada 30 Ogos yang lalu. Jadi, kita sama-sama lakukan aktiviti yang kita lakukan tadi melalui Portal Delima. Betul. Okey, mungkin saya ada lagi satu soalan cikgu. Bagaimana? Okey, tips lah. Okey, tips untuk rakan-rakan saya yang ada di rumah untuk minat belajar mengenai topik ini, cikgu. Minat belajar. Minat belajar minat macam belajar, mana? Dia murid-murid perlu bersedia lebih awal. Bersedia lebih awal. Jadi kalau dah tahu cikgu tu nak ajar, dah sampai mana kan? Jadi belajar lebih awal. Lebih awal daripada dalam kelas. Jadi dah dapat idea. Betul. Bila cikgu ajar di di kelas, kamu dah ada idea, kamu ada soalan. Banyak soalan nak tanya sebab kamu dah belajar lebih awal kan? Betul. Jadi banyak persoalan yang kamu dah fikirkan untuk ditanya pada cikgu dalam kelas nanti. Betul. Jadi apa-apa pun mestilah bersedia lebih awal dan cari lagi maklumat supaya kamu ada banyak maklumat untuk ditanya pada guru. Okey cikgu, terima kasih banyak cikgu Ikalena kerana bersama kami pada hari ini di slot tahap 2 Didik TV KPM. Sudah banyak ilmu yang dikongsikan dan saya harap agar ilmu-ilmu ini manfaatkan kepada rakan-rakan saya yang menonton di rumah. Jadi cikgu, sebelum kita berpisah, kita ada satu persembahan khas oleh cikgu Ika dan juga saya sendiri. Bukan saya saja. Ada persembahan juga. Irfan pun sama, kena nyanyi dengan cikgu. Okey, kalau macam tu kita ke depan cikgu. Boleh, mari. Okey, baik. Lirik dah ada ni di tangan. Okey. Jadi sebelum kita berpisah, jom kita sama-sama nyanyikan lagunya. Tajuk apa, cikgu? Tajuk dia ialah Paku Berkarat Atau Paku Tidak. Paku Berkarat Atau Tidak. Baik. Okey. Mulakan, cikgu. Okay.
kedua. Silakan cikgu. Yeay. KPM.